So untuk hari ni kita nak pasang siling untuk bilik tingkat atas ni. Sebab kerja-kerja wiring untuk tingkat atas ni dah siap. Poin lampu, poin kipas pun semua dah buat. Nanti kita nak pasang siling. Untuk kita nak keluarkan wire-wire untuk poin lampu dan poin kipas tu, supaya kita boleh pasang dia punya kipas dengan lampu lah. Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi ke channel diri. Dan untuk siri projek rumah DIY guna besi kali ni, aku nak buat perkongsian dengan korang bagaimana pemasangan siling, yang mana kalau korang perlu memasang siling seorang diri dan dengan bantuan staging yang kita bina khas ini untuk memudahkan kerja-kerja kita, terutamanya kalau kita bekerja korang. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Ini untuk siling, Pemasangan juga. Tapi untuk siling ni dia ada dua ukuran, 4x4 dengan 4x2. Yang ni ukuran 4x4. Lepas tu dia punya ketebalan dia, kalau untuk siling ni 3.2 mm. Satu kelebihan siling Pemasangan ni, dia tidak mengandungi bahan asbestos lah. Untuk siling ni dia memang ketebalan dia 3.2 mm. Lepas tu dia datang dengan dua ukuran. Dia ada ukuran macam yang aku gunakan ni, ukuran 4x4. Dan dia ada satu lagi ukuran 4x2, macam separuh lah. Dia panjang macam tu, 4x2 kaki, 4 kaki kali 2 kaki. Macam sebelum ni aku dah memang decide untuk pasang siling direct tu dengan dalam bumbung ni yang aku buat. So masa kita orang buat galang ni pun, kita orang dah ukur memang ukuran dia 4x4 lah, supaya aku nanti senang nak terus tepek Ni pakai besi 2x3, lepas tu dia punya besi beam tu 4x4. Yang ni semua 4x4. Dia punya galang-galang ni dia yang pakai 2x3. Cuma dia punya ketebalan berbeza lah. Yang 2x3 ni ketebalan 1.6 mm je. Cuma yang beam 4x4 tu kita orang pakai 3 mm punya. Dan tiang ni 5x5 inci. Ketebalan 3 mm juga. Untuk bahagian besi beam yang nanti siling bila kita naik, kita tak ada tempat nak skrukan siling tu, kita kena buat dia punya tapak dia lah. Potong si channel tu pendek-pendek, kita terus skrukan ke besi tu. Nanti kita akan ikat si mainboard untuk siling tu daripada bawah. Kita boleh skru pada si channel tu lah. Ini pula alat sokong yang aku buat pakai si channel dia. Kita buat T macam tu. So nanti seorang lagi pembantu kita, dia boleh tolong tekankan macam tu lah, untuk siling tu tak buka sementara kita pegang siling tu dengan skru. Kalau buat kerja dua orang, seorang boleh tolong bantu pakai bawah. Wake up, today's gonna be a good day. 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 By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I inspired you first, I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me.
Sekarang ni aku punya alat bantu untuk pasang siling seorang-seorang. Dia punya ketinggian ni aku ambil betul-betul lebih kurang 2 cm daripada level siling. Ada jarak 2 cm je dekat atas tu. Jadi aku punya planning, nanti aku akan letak side by side dengan tangga tu untuk aku bawa satu keping cement board daripada tepi untuk aku parkingkan kat atas dia. Sebab atas dia tu aku dah buat flat macam tu, dia sama besar. So nanti cement board tu aku akan baringkan dekat atas staging yang aku buat ni lah. Dia punya sizing ni aku buat 3 kaki kali 2 kaki, lebih kurang 3 kaki kali 2 kaki. Dan aku pecahkan kepada 2 section. Yang bawah ni 5 kaki, yang atas tu yang selebihnya aku potongkan kepada 2 bahagian. Sebab aku potongkan kepada 2 bahagian sebab kalau korang tengok dia punya partition dinding untuk bilik semua aku dah pasang. Jadinya kalau aku nak pindahkan staging ni ke bilik lain nanti, memang tak boleh nak lalu lah. Pintu tu pun tinggi 7 kaki je, dia punya kelebaran pun baru 30 inci. Jadinya bila aku buat kepada 2 bahagian macam ni, bila aku nak pindahkan nanti aku boleh turunkan. Sebab yang ni aku tak attach permanent. Aku pegang pegang 2 skru ni nanti. Mana kalau aku nak buka, aku just buka 2 skru ni dengan 2 skru ni. Yang atas ni just aku boleh naikkan. Aku terus boleh turunkan lah. Yang ni pun aku tak ikat pun. Cuma aku letak besi bracket ni hanya sebagai stopper lah. Hanya sebagai stopper supaya tak nak dia terkeluar daripada dia punya kotak dia. So bila macam ni dia tak lari lah. Kita try pasang satu, tengok macam ni. Bila dalam keadaan macam ni, lagi senang untuk kita betulkan dia punya center tu. Compare dengan kalau kita duduk kat atas sambil pegang, memang kita tak nampak straight ke tak ke. Fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go. Ni baru naikkan je tu, belum ikat betul, belum ikat sepenuhnya lagi lah. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Untuk kornis compound ni, kalau kita nak bancur dia, kita jangan kacau. Kita jangan letak air, lepas tu kita taburkan je. Sebab kalau kita kacau, nanti dia akan cepat keras. Bila tempat kita nak apply lagi, dia dah keras dah. Betul-betul lah. Okay, kita taburkan dia, bagi sama aras dengan air dia tu. Lepas tu kita biarkan dia dalam 1 ke 2 minit, bagi air tu meresap betul-betul kat dalam dia. Dan nanti masa kita nak guna nanti, baru kita aduk kat atas atas scraper. I don't play both sides, don't need no cap. I'm a ride or die for my dreams on tap. I'm a fly real high, you ain't see me slack. I'm a style how you fall, how you get right back up. That's how you get tough, calluses. Yang lain tu kita jangan kacau ni. Kita mix yang kita nak pakai je atas scraper. So yang tu dia akan bertahan lama. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Tengok juga sebab ni. Dia ni turun bawah. Cari spana yang saiz ni. Dah 10 kot tu. Jangan terkepak dia punya bilah dia tu. Ni baru dalam 2 minit. 22 minit dah. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong. Ni dia punya stand letak dia. Kita betul. Tapi sebabkan hook kita tu hook yang saya kecil, aku pun tak tahu macam mana hook tu boleh kecil. Sebab aku ingatkan bila fan hook ni dia standard size je. Kayu punya tu kecil. Beli kat Shopee tu dah masalah dia. So yang ni kita kena modify. Kita kena trim dengan grinder. Ini kecil ni tu. Okey, itu saja untuk siri kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Jadi, Assalamualaikum.